Saya pernah bangkitkan beberapa kali dan pernah bayangkan bahawa kita memohon untuk kelonggaran pemakaian mask ini kepada pelajar-pelajar sekolah, terutamanya pelajar-pelajar sekolah rendah. Ya, saya beberapa kali tekankan bahawa untuk membeli mask ianya agak membebankan kepada keluarga-keluarga yang kurang berupaya, kurang keluarga-keluarga miskin sebenarnya. Membeli mask RM1 satu hari. Kalau ada anak 5 sekolah RM5 satu hari untuk mask semata-mata, untuk top litup buka semata-mata. Belum lagi nak belanja kantin lagi. Jadi mungkin membebankan. Jadi saya pernah mencadangkan supaya kita adakan, membenarkan face shield. Ya, kalau kita lihat di negara lain, di negara China dan sebagainya, pelajar-pelajar mereka yang sekolah rendah memakai face shield. Alhamdulillah, telah berbincang tadi, Kementerian Kesihatan bersetuju supaya kanak-kanak 12 tahun ke bawah boleh dibenarkan, dibolehkan memakai face shield, pelindung muka, pelindung muka. Tetapi kita galakkan kalau mereka pakai pelindung muka dan pakai mask, itu lebih baik ni. Tapi kalau tak ada mask, pakai pelindung muka sahaja pun, kita bolehlah dianggap sebagai pelindung juga kepada kesihatan diri sendiri. Jadi ini untuk mempermudahkan dan memberikan sedikit ruang kelonggaran kepada pelajar-pelajar, daripada pelajar-pelajar miskin, keluarga miskin dan sebagainya. Sebab saya difahamkan harga face shield, harga face shield adalah lebih kurang RM3 hingga RM5 saja, dan mereka boleh menggunakan sampai berbulan-bulan. Hanya Kementerian Kesihatan perlu keluarkan dari segi garis panduan bagaimana nak mencuci, dengan sabun ke dengan apa-apa pun. Jadi yang itu boleh dipakai sepanjang masa, walaupun satu shield pun sudah cukup untuk berbulan-bulan. Jadi itulah keputusan yang dibuat oleh kementerian tadi, oleh jawatan kuasa khas menteri-menteri tadi.